Ya, nak buat depan. Tapi depan tu depan. صلوا على خير العباد محمد رسول الله صلى الله على محمد وعلى آله صلوا على خير العباد محمد رسول الله صلى الله على محمد وعلى آله صلى الله على محمد وعلى آل محمد صلى الله على محمد وعلى آل محمد صلوا على محمد رسول الله صلى الله على محمد وعلى آله صلوا على خير العباد محمد رسول الله صلى الله على محمد وعلى آله صلى الله على محمد وعلى آل محمد Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa man tabi'al huda wa walah wa ba'd. Semua rakan-rakan yang bersama pada saya pada awal pagi hari ini, alhamdulillah, seperti biasa, saat orang beriman mereka membuka mata mereka, perkataan yang pertama keluar daripada mulut mereka adalah alhamdulillah. Kita memuji Allah Subhanahu wa taala sebagai cara kita seorang hamba berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam kita sama-sama kita lah ya, kita perlu ada line untuk kita buat connection, maka pujian kepada Allah itulah sebenarnya line. Makin kita banyak memuji Allah, line kita makin kukuh. Kita kadang-kadang berhadapan dengan tempat-tempat yang kita kata line tak ada kan. Jadi sangat menyusahkan. Cuba bayang kalau line dengan Allah tak ada, disebabkan kita yang tidak bersungguh-sungguh bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Alhamdulillah kita pagi ni cuba fokuskan dalam 25 minit masa yang ada ini untuk kita sama-sama berbincang tajuk yang telah diberikan di dalam Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara ini. Seperti biasa kita war-warkan platform kita
semoga kita nak menarik rasa kepada semua para penonton, kita memakai jaket seorang pendakwah. Sama-sama kita memakai kalau wanita, selendang seorang pendakwah. Dan kita tahu bahawa dakwah satu usaha yang tak boleh kita buat seorang. Kita perlukan kepada tunduk kepada apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam melaksanakan dakwah adalah ta'awun, ya, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Bertolong bantulah kalian di atas benda-benda baik dan ketakwaan. Jadi saya sangat nak mengajak rakan-rakan sebelum kita berbincang tajuk kita, agar kita sama-sama dapat memasang niat. Aku ingin menjadi seorang pendakwah. Kita nak mewarisi peninggalan daripada Nabi SAW, sehingga Nabi menyebut dalam bahasa yang sangat merendah, ya, supaya kita ini terlibat menjadi seorang pendakwah. Hatta Nabi kata balighu anni walau ayah. Kata Nabi, sampaikanlah dariku, kata Nabi. Maknanya seolah-olah Nabi nak sangat kita ni menjadi pendakwah. Hatta walaupun satu ayat kamu boleh sampaikan, maka sampaikanlah. Jadi insya-Allah dalam dunia dakwah, ya, ada orang yang mungkin menjadi pemikir, ada orang menjadi penggerak, tetapi kita perlu pada platform, dan Dewan Dakwah ni tolong share bahawa dia adalah satu platform sebenarnya. Dan kalau kita makin kukuh, banyak lagi usaha dakwah, kerana sebenarnya arus kefasikan, kemunafikan, kejahatan, kebejatan itu seperti tsunami yang begitu besar. Kita seperti sampan kecil. Maka sebab itu kalaulah kita membentuk dakwah menjadi gunung yang besar, setidak-tidaknya insya-Allah kita dapat menyelamatkan diri kita, anak-anak kita, rakan baik kita, keluarga kita. Sehinggalah insya-Allah kalau kita semua makin bersatu padu, dia makin besar insya-Allah. Bukan tajuk tu kan? Sebab tajuk tertulis adalah Muhasabah 2020. Masya Allah, ya, benar sekali apa yang disebut oleh dalam syair, ad-dahru fi sarfihi ajibun. Masa yang pantas berlalu itu sungguh mengajaibkan. Ya, kita baru lagi rasanya Januari 2020. Hari esok kita akan nampak, ya, kita akan nampak ufuk baru. Ya, kita akan masuk pada Januari 2021. Jadi sebagai seorang yang beriman, sebagai seorang yang dalam hati kecil ni, ya Allah, aku nak jadi baik, maka marilah kita cuba lihat ada satu sikap yang Nabi berjaya tarbiyah para sahabat sehingga para sahabat itu bersikap dengan sikap itu. Ya, sebab kita ni ada yang merubah hidup kita ialah sikap. Ya. Sikap ialah kelakuan yang akan menjadi satu tabiat, ya, yang akan berlaku secara setelah kita latih dia berlaku dalam diri kita, maka dia ada dalam diri kita. Baik. Apakah sikap yang ada dalam diri patut ada, terutama kita ambil sempena berada pada hujung tahun 2020, ya, yang kita tahu sikap ini berjaya Rasulullah tarbiyah para sahabat. Maknanya para sahabat yang pelbagai karakter, pelbagai latar belakang, tetapi Rasulullah memasukkan sikap ini dalam diri mereka. Setelah Nabi memasukkan iman dalam diri mereka, maka Nabi memasukkan sikap ini. Dan saya mohon kita berdoa ke hadrat Allah, ya Allah, apa penting yang Rasulullah telah tarbiyah kepada para sahabat sehingga menjadi sikap mereka, maka jadikanlah sikap aku, ya Allah. Jadikanlah aku bersikap dengan sikap itu, ya Allah. Apakah sikap tersebut? Ya, sikap tersebut adalah muhasabah. Ya, muhasabah. Muhasabah, ya, kalimat bahasa Arab yang bermaksud kita menghitung, kita mengira, ya, kita menilai. So mengira daripada kalimah hisab, ya,
hasaba yuhasibu muhasabatan, ya, muhasabah maknanya kita itu saling menghisap, ya, kita saling mengira, kemudian kita saling membuat penilaian, kemudian kita akan naik lagi, kita akan melakukan, bila dah berlaku itu, berlakunya mengkoreksi, ya. Baik, Nabi SAW menyebutkan dalam hadis, ya, kata Nabi SAW di hadis daripada seorang sahabat Nabi SAW menyatakan bahawa Nabi bersabda, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Ya, baik, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Tirmidzi daripada Shaddad ibn Aus. Ya. Nabi SAW menyebutkan bahawa orang yang bijak itu, ya, orang yang bijak itu, siapa yang Nabi anggap sebagai bijak, yang sehingga para sahabat dia tak nak jadi orang golongan safih, golongan orang-orang yang bodoh. Sebab para sahabat bila Nabi kata menjadi orang bijak, mereka tahu bahawa mereka perlu menjadi orang bijak. Dan orang bijak dalam kriteria kita pada hari ini, orang yang punya sijil, orang yang ada ijazah, orang yang naik kepada master, orang naik pada PhD, itu pada penilaian kita pada hari ini. Ya. Tetapi Nabi SAW mengangkat lebih besar lagi, ya, menjadikan lebih besar lagi bahawa yang dikatakan bijak itu bukan bergantung kepada apa skill yang kita bawa, apa latar belakang pendidikan yang kita ada. Tetapi Nabi SAW menyatakan bahawa orang yang bijak itu ialah orang yang dana nafsah, ya, orang yang menghitung dirinya, orang yang melihat dirinya, orang yang dapat menilai dirinya, ya. Dana nafsahu, sebab ni yang kita rasa, ya Allah, kita perlu berhati-hati benar, sebab kalau kita tidak bersikap, ya, sikap menilai, ya, maka kita akan menjadi penilai juga, tetapi pada orang lain, ya. Kita menjadi orang yang dana, menghitung akhar, orang-orang yang di sekitar kita, perkara yang di sekitar kita, event-event yang berlaku. Dan inilah yang berlaku, kita tengok pada hari ini, kita mudah terpancing untuk memberi pandangan. Dulu kalau orang nak memberi pandangan, dianggap aib kalau kita tu bagi pandangan tetapi tidak bernas. Ya, orang nampak, ya, tidak cerdiknya kita. Itu zaman dulu, zaman mengangkat tinggi kebijaksanaan. Tetapi lama kelamaan pada hari ini, kita betul ke tak betul ke, ya, ada dasar ke tak ada dasar ke, maka setiap orang bebas untuk mereka itu melontarkan pandangan-pandangan mereka. Maknanya itu adalah sikap kita suka mengomentar apa yang berlaku pada orang. Rupanya lebih banyak portion, lebih banyak ruang kita menghitung orang lain, kita mengkoreksi orang lain. Rupanya kita menyempitkan untuk kita itu mengkoreksi diri kita. Sedangkan Nabi SAW menyebutkan bahawa kita telah menjadi tidak bijak pada ketika itu. Baik. Bila kita digunakan kalimah dana, kita tengok perkataan Sayyidina Umar Al-Khattab, ya, kata Sayyidina Umar Al-Khattab, hasibu, ya, kalimah tadi muhasabah. Sayyidina Umar kata hasibu anfusakum, ya, mandana nafsahu, hasibu anfusakum, hisablah, hitunglah, nilailah anfusakum, diri kalian, qabla, sebelum, an tuhasabu, sebelum kalian akan dihisab. Bila mana kita dihisab, kita akan datang, kata Nabi, mandana nafsahu, orang yang menghitung dirinya, sebab kita akan datang hari perhitungan yang disebut sebagai Yaumuddin, ya, yang kita baca dalam Quran, Malik Yaumiddin. Yaumiddin adalah hari yang mana kita itu akan dihitung, akan dihisap. Jadi rupanya para sahabat ini ialah manusia yang sentiasa
mereka itu menghitung ke dalam diri mereka sebelum akan nanti datang kita tak sedar kita akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semua yang dikasih sekalian, cuba bayang ya, kalau sikap ini ada dalam diri kita, kita fokus ya, sentrik kita adalah pada diri kita. Aku yang sebenarnya, kalau kita nak merubah orang, kita tak pernah boleh merubah orang. Ini dipercayai bukan hanya oleh agama kita, tetapi pemikir, pengkaji memberitahu bahawa kamu janganlah berfikir untuk merubah orang. Nah, ini kita punya krisis dan dilema kita. Kita rasa bahawa kita ni boleh ubah orang sebab aku bos. Aku boleh ubah orang sebab aku ni pemimpin. Aku boleh ubah orang sebab aku seorang ayah. Aku boleh ubah orang sebab aku banyak duit. Tetapi hakikatnya, manusia tak pernah boleh merubah orang. Tetapi bagaimana kita nak persekitaran kita menjadi berubah? Kita ubah diri kita. Bagaimana kita nak merubah diri kita kalau kita tak pernah berinteraksi dengan diri kita? Kalau kita tak pernah nak merubah diri kita. Kerana merubah diri mesti bermula daripada macam kita tengok orang ya. Kita kata dia ni tak betul ya. Mesti bermula daripada dia sedar yang dia tak betul. Tetapi kita tak sedar yang kita tak betul. Apatah lagi manusia ini dia suka tengok apa yang dia suka tengok. Ini problem manusia kan. Sebab tu kita tengok cerita yang kita suka tengok. Kita akan alih channel benda yang kita tak suka tengok. Manusia hanya akan dengar apa yang dia suka nak dengar. Jadi kalaulah tiba-tiba ada sesuatu benda yang bagus untuk kita tetapi kita tak suka nak dengar, maka kita tak akan dengar perkara tersebut. Manusia hanya makan apa yang sesuai dengan selera dia. Ya, nampak tak? Apa yang berlaku pada kita sekarang, bukan semua yang sesuai dengan selera itu baik untuk kita. Ya, banyak yang sesuai, yang kita nak dengan selera kita tu rupanya benda yang merosakkan kita. Begitulah juga dalam apa yang patut kita lalui dalam hidup. Jadi sebab itu, apa kunci untuk kita dapat menjadi orang yang dapat aku akan dengar apa yang sepatutnya dan semestinya aku dengar, aku akan lihat apa yang mesti dan sepatutnya aku lihat, apa yang aku makan, mengikut apa yang patut dan apa yang aku mesti makan. Ya, dia berbeza dengan apa yang aku suka. Sebab suka itu biasanya dia merujuk kepada diri, ya, nafsu. Tetapi kalaulah apa yang perlu dan patut, dia merujuk kepada akal yang benar dan hati yang sejahtera. Ya? Sebab tu kadang-kadang orang tegur kita kan, kita tak ada satu sikap. Ya, engkau ni kenalah bersyukur, engkau kenalah bersabar, engkau kenalah bertawakal. Kita tak suka dengar perkataan tersebut. Kita kata apa syukur, apa sabar, apa tawakal. Nampak ya? Jadi akhirnya kita seolah-olah memusuhi. Alah, kita kata, alah jangan cakap lah, saya dah tahu dah semua benda ini ya. Kerana itu semua yang dikasihkan, maka Sayyidina Umar mengingatkan bahawa hasibu anfusakum. Ya. Qabla an tuhasabu, sebab dalam life kita ini, dalam jenis kehidupan kita daripada alam roh, dan sekarang kita keluar daripada rahim ibu kita melalui proses umur, ya, kita diukir oleh hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, tahun demi tahun, daripada merangkak sampailah kita boleh berdiri dan akhirnya mungkin nanti akan terbaring kembali. Kemudian kita akan melalui lagi fasa yang mana kita akan masuk, tak boleh nak buat apa dah, tak boleh nak bercakap dah, tak boleh nak sembahyang dah, tak boleh nak infak dah, tak boleh nak berjuang dah, tak boleh nak berdakwah dah, sebab kita berada terbaring di alam kubur pada masa itu. Ya. Kemudian itu tak apa-apa lagi, tetapi akan datang hari yang paling dahsyat pada ketika itu bagi manusia, ialah hari penghisaban. Yaumuddin. Hari yang mana kita akan dihisap, dihitung, dikira oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kerana itu semua yang saya kasih sekalian, orang yang selamat pada hari itu ialah orang yang menghitung sekarang pada dirinya. Ingat ya, saya sebutnya pada diri saya sendiri, Masya Allah, tolonglah. Orang yang selamat pada hari pembalasan ialah orang yang sekarang dia ada sikap, aku nak menghisap diri aku sendiri. Ya. Masuk dalam kubur, Allah tak tanya si fulan, ya, friend-friend kita. Allah tak tanya fan-fan kita. Allah tak tanya kepada member-member kita. Allah tanya kita, siapa Tuhan engkau, wahai Zurramli? Ya. Sebab itu, ini perkara yang patut kita ambil benar-benar perhatian. Bagaimana kita menjadi sikap. Ya. Kita sebut ni,
bagaimana dia menjadi sikap dalam kehidupan kita. Sikap kita adalah kita tak nak nilai orang. Ya, orang cerita tentang orang tak apalah. Ya, kita hanya seperti angin lalu sahaja. Ya, sebab hari ini angin terlalu banyak. Ya, angin IG, angin TikTok, angin apa lagi? Ya, angin FB, ya, angin internet, angin berita, angin TV, angin radio. Tentang orang lain yang mengacah-acah kita. Dan akhirnya kita acah-acah nilai semua orang macam seorang juri profesional. Dan akhirnya kita sangat tak profesional terhadap diri kita sendiri. Maka sekarang, orang yang selamat, bukan saya kata, orang kata Nabi, orang yang bijak. Nak menjadi orang yang genius. Ya? Orang genius, kata Nabi, hari ini kita akan menjadi genius kalau kita mula tak nak peduli sangat tentang orang. Baca, tapi mind, but not mind. Ya? Kita kena letak dalam diri kita, setiap yang datang itu mind untuk saya read. Ini untuk saya. But not mind untuk saya beri perhatian, untuk saya komentar. Baca setiap yang datang tentang orang lain. Ya? Ada artikel tentang orang lain. Mind sebab dia masuk dalam saya punya page. Tetapi not mind. Tanpa perlu saya nilai dia sebab dia ada dia punya alam dia sendiri. Dia ada dia punya world dia sendiri yang saya tak boleh tahu pun tentang world dia. Dan saya, bila saya mengomentar, saya faham Allah Subhanahu wa taala menyebut wa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tak adalah kamu melontarkan satu perkataan melainkan di sisimu adalah raqib dan atid. Jadi kalau gitu masya-Allah, apa yang berlaku? Ingat ya, ingat prinsip mind not mind. Ya, apa yang masuk mind tetapi not mind. Bukan saya punya untuk saya rasa apa-apa. Hari ini, ya, bila kita tak ambil pendekatan ini, kita akan menggeluti semua masalah seolah-olah menjadi masalah kita. Orang lain, masalah rumah tangga, macam masalah kita pada masa tu. Emosi kita terpalit sama. Marah kita kat suami tersebut, marah kita kat isteri tersebut, marah kita pada suasana tersebut. Nampak? Tanpa kita sedar, emosi kita yang kecil ini yang patutnya menjadi modal untuk menyelamatkan kita melalui hari, kita telah gelutkan dengan masalah yang tak sepatutnya pun. Kenapa? Sebab kita yang allow, kita yang benarkan dia. Sebab kita tak pegang kepada mind, not mind. Ya, ingat, ini datang berita, tetapi not mind. Saya tak perlu letak pun emosi saya. Saya tak perlu letak pun apa-apa sebab saya fokus pada diri saya. Kita cerita tentang rumah tangga orang, duduk sekejap, rumah tangga aku okey ke tak okey? Ya? Rumah tangga aku perfect, tak macam rumah tangga Rasulullah. Adakah aku telah menjadi seorang suami macam suami Rasulullah? Adakah aku menjadi seorang isteri yang Nabi kata di hari akhirat, isteri yang sebegini boleh masuk mana-mana 8 pintu syurga yang dia nak, dia pilih je, aku nak masuk syurga ni, masuk syurga ni. Aku, ya. Jadi kita tak menghitung tentang dia, ya. Kita tengok orang, ya, kita tengok apa lagi isu orang, ya. Macam-macam lah hari ni, isu orang kahwin, bercerai, orang bertunang, ada masalah. Kita seolah-olah terlibat sama. Maka kita jadi mind and mind. Patutnya mind, not mind. Sebab dunia pada hari ini nak tak nak dia datang pada paparan kita, dia datang pada skrin kita. Tetapi kita tak ada sikap. Jadi kalau kita tengok, Masya Allah, kalau kita kata, apalah orang ni perhubungan? Tanya hubungan kita. Hubungan aku dengan orang lain bagus ke tak bagus? Adakah aku efisien dalam berhubung dengan orang? Adakah orang suka dengan aku? Adakah aku ni orang yang Nabi sebut, orang dikatakan orang beriman, ialah orang Muslim yang lain, ya? Al-Muslimu man salima al-muslimun min lisanihi wa yadihi. Adakah kita ni menjadi Muslim sebegitu? Jadi semua benda, ya, semua benda yang datang dia akan bawa pada diri kita, ya. Dia akan bawa apa saja yang berlaku, kita akan reflect kepada diri kita untuk lihat aku ni macam mana. Dan bila kita tengok aku macam mana, kita tak akan masuk percentage ada itu untuk kita itu pergi kepada menilai orang, komen orang, apa tak lagi tulis, lepas tu berkelahi pula, kita pertahankan hujah kita yang tak ada hujah tersebut, yang tak ada kena mengena. Ya, cuba bayang, kita ini ibarat pemain bola, yang bola sedang dimainkan tetapi kita keluar padang bermain, berlari di sekeliling stadium, habis tenaga kita tetapi matlamat dalam permainan kita tak ada. Itulah kita pada hari ini. Kita habiskan masa, kerja kita belum siap, kerja kita belum selesai.
had kerja kita belum efisien. Tetapi kita duduk berlari sekeliling stadium dan kemudian kita sentuh setiap orang yang dalam stadium. Daripada signboardnya, daripada kerusinya, daripada penonton-penonton yang ada, apa akhirnya jadi pada kita? Stamina kita hilang, tetapi kita tidak berjaya. Akhir sekali, kita faham. Patutlah Nabi menyebut orang bijak. Sebab betapa tak bijaknya kita berlari, mengacau semua orang, mengomentar semua orang, tetapi apa tentang kamu? Ya, kamu hidup dalam satu batas yang sangat sekejap. Dalam batas ini sajalah sebenarnya akan menentukan keselamatan kamu jutaan, bahkan selama-lamanya nanti. Tetapi kita sibuk dan disibukkan dengan perkara-perkara lain tadi, ya. Dan inilah sebenarnya senjata dan cara syaitan. Supaya kita ini berkeliling di keliling stadium, tetapi tak dapat skor gol atau menyelamatkan pasukan kita daripada di skor gol. Maka kerana itu semua yang saya kasih sekalian, patutlah saya ulang sekali lagi, Nabi SAW menyebutkan orang itu adalah orang yang bijak. Ya, mari kita jadi orang yang bijak. Bagaimana caranya? Kita ulang sekali lagi, maknanya kita melihat dunia, kita menjadi fokus kepada diri kita. Orang sayang kita, tetapi tidak ada siapa yang lebih sayang kita melainkan diri kita sendiri. Nanti yang sakit adalah kita. Orang lain hanya tahu dan ziarah. Mungkin kalau dia ziarah. Orang lain mungkin akan tanya dan sapa, tetapi yang memikul kesakitan itu adalah kita. Daripada mana kesakitan itu? Daripada apa yang kita lontarkan. Ingat, prinsip dalam kehidupan, apabila kita itu tidak berhati-hati, maka lantas kita akan menjadi orang yang sering melontarkan perkataan. Menjadi orang yang sering melontarkan komentar. Kita menilai. Bila kita menilai, sama macam kita membaling. Ya. Kita menulis, sama macam kita membaling. Dan ingat, yang kita baling tersebut adalah boomerang. Ya, boomerang. Dan boomerang bila kita baling sekuat mungkin, makin kuat dia akan patah balik kepada kita. Ingat, apabila tidak yang sepatutnya kita keluarkan, maka kita keluarkan dan kita lontar pada masa itu, maka hanya dua benda yang datang balik. Yang pertama adalah panahan sumpahan kesakitan. Yang kedua adalah limpahan rahmat dan keberkatan. Jadi, kalaulah kita ni orang yang melontarkan, mungkin dengan cakap kita, dengan tulisan kita, dengan kenapa? Sebab fokus tentang orang luar tak tadi daripada kita, maka tahulah bahawa hari-hari kita akan dipetir, dipanah oleh apa yang telah kita keluarkan tadi. Kerana itu, jadilah orang bijak. Jadilah orang bijak, orang yang melihat yang lalu dalam skrin di luar kehidupan sebagai hanya untuk kita lihat, tetapi not mine. Bukan yang perlu apa-apa pun daripada saya. Hatta kalau saya nak merubah sesuatu yang tak baik, maka saya akan merubah diri saya sendiri, saya akan perbetulkan diri saya sendiri, maka saya akan suka mendengar apabila orang nak membetulkan saya. Ingat, akan lahirlah perasaan ego dalam diri kita. Ya, sebab bila kita tak ada sikap yang nak memperbaiki diri ni, kita akan jadi musuh pada orang yang menegur kita. Kita akan rasa benci sangat, menyampah sangat pada orang yang nak membetulkan kita. Jadi kalau datang orang memberi nasihat kepada kita, orang yang bukan suka untuk menghitung dirinya, maka ketika itu dia akan menolak. Fastangkis minhu. Istangkis ni adalah kalau kita ni terkena dengan air panas atau terpegang satu cawan panas, maka kita akan menolak dengan cepat. Begitulah orang yang tidak ada sikap untuk muhasabah diri, tiba-tiba datang orang memberi nasihat, maka dia akan menolak tanpa dia dengar. Sebab itu, akhir sekali, sifat siapakah itu semua? Tidak lain, tidak bukan. Semua itu adalah sifat syaitan yang kita bawa dalam kehidupan kita. Ya, apabila kita tidak bersikap untuk muhasabah, maka kita sebenarnya melihat dan menilai orang lain untuk membina keangkuhan, kesombongan dalam diri kita. Dan kesombongan itulah yang syaitan nak. Sebab bila kita sombong, tak ada siapa yang boleh tegur kita. Bila kita sombong, walaupun kita tu jahil bukan main, tapi tidak akan ada orang alim yang boleh mendengar, menasihati kita. Sebab itulah sombong yang ada pada Abu Jahal. Kejahilan dia itu adalah menutup dirinya daripada seorang Rasul sebaik-baik Rasul datang memberi nasihat kepada dia.
bukan sebab nasihat, bukan sebab benda baik yang nak datang, tetapi sebab sombong telah mula ada, terhasil daripada sikap kita tadi yang hari-hari melatih, ya, macam kita exercise, practice, perfect practice kita, nilai orang, baca orang, rupanya kita sedang melatih sifat sombong dalam diri kita, sifat menilai orang lain tu membentuk kita ni yang okey. Sebab tak mungkin kita akan rasa orang lain okey kalau kita rasa orang lain tu kita tak akan ada pun ruang. Sebab seorang juri hanya menjadi juri sebab setelah dia mencapai sesuatu martabat. Jadi kalau dia katalah orang yang nak dijuri itu macam dia juga, tak mungkin dia boleh menjadi juri. Seolah-olah kita masa tu dah terror sangat, maka barulah kita menilai pada orang lain. Semua yang dikasihi sekalian, saya sudahi. Kita berada di penghujung tahun ini dan kita akan mulakan tahun baru, melangkah pada tahun harapan. Tetapi marilah sama-sama kita penuhi dengan muhasabah, dan natijah daripada muhasabah nanti akhirnya adalah kita melihat kelemahan kita, dan saat kita nampak kelemahan kita, inilah yang disebut oleh Imam Al-Ghazali, kamu berada pada mendapat hidayah Allah yang paling besar. Dan hidayah inilah yang kita minta pada Allah setiap saat, dan rupanya ada pada seorang yang bersikap dengan ingin untuk kita itu melihat pada kelemahan diri kita. Saya nak lihat lemah diri saya nak belajar tentang diri saya, bukan tentang orang lain. Kita telah buka pintu hati, suluhan cahaya hidayah Allah masuk dalam diri kita, maka menjadikan kita dapat melalui jalan Allah dengan sebaik-baik yang mungkin. Semoga pertemuan kita ini di penghujung tahun ini benar-benar dapat memberi kebaikan kepada saya di atas satu sikap dan sifat yang terpenting yang saya kena ada dan kita semua ada. Semoga kita semua berjaya. Amin ya rabbal alamin. Dan sekali lagi saya nak mengajak semua rakan-rakan kita sama-sama menjadi seorang da'i. Kita memakai selendang da'i, kita memakai jaket seorang da'i, dan kita perlukan kepada platform, dan Dewan Dakwah adalah salah satu platform yang boleh kita sama-sama beri saranan, beri cadangan dan bergotong royong membantu insya-Allah. Maka bantulah bersama-sama kita. Semoga insya-Allah kita akan dibantu oleh Allah. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.